ready to the countdown Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sadri wa yasirli amri wa khlul uqdatam min yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kasih, salam IPG Campus Tun Husin On kelas pertama 2025 dan salam wacana ilmiah. Yang Berusaha Dr. Masitah Muhammad Yusof, Pengarah IPG Campus Tun Hussein On. Yang Dihormati Encik Muhammad Razi bin Muhammad Suradi, Timbalan Pengarah IPG Campus Tun Hussein On. Yang Dihormati Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, para pensyarah, staf sokongan dan semua warga maya yang sama-sama mengikuti wacana ilmiah pada pagi ini. Tuan-tuan puan-puan warga maya sekalian. Saya puan Norila Satari, pensyarah akademik di Jabatan Kecemerlangan Akademik IPG Kampus Tun Hussein Onn diberi tanggungjawab sebagai moderator wacana ilmiah fasa kedua siri 11 bagi tahun 2022. Selamat datang kepada semua warga maya yang sudi bersama-sama kami dalam program wacana ilmiah fasa 2 ini. Insya-Allah, perkongsian daripada panel pada hari ini akan memberi manfaat kepada kita semua. Sebelum kita teruskan wacana ilmiah pada pagi ini, marilah sama-sama kita mulakan majlis dengan membaca umul kitab. Mudah-mudahan urusan kita dipermudahkan dan program ini berjalan lancar serta diberkati Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Amin, amin, ya rabbal alamin. Untuk makluman semua, wacana ilmiah fasa kedua ini merupakan kerjasama antara Jabatan Perancangan Pendidikan dan Inovasi JPPI dan Jabatan Pembangunan Latihan JPL dan kolaborasi antara empat institut pendidikan guru Zon Selatan iaitu IPG Campus Tun Hussein On, IPG Campus Temenggu Ibrahim, IPG Kampus Raja Melewar dan IPG Kampus Perempuan Melayu Melaka. Wacana ilmiah pada pagi ini merupakan wacana ilmiah siri 11 bagi tahun 2022 dan panel yang terlibat adalah dari IPG Kampus Tun IPG Kampus Ibrahim. Yang berusaha doktor, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati. Sebelum saya menjemput ahli panel untuk berkongsi ilmu dalam program Wacana Ilmiah pada pagi ini, izinkan saya memperkenalkan insan hebat ini. Beliau merupakan anak kelahiran Melaka, bandar bersejarah. Beliau telah menerima ijazah sarjana muda dalam bidang sains kimia dari Universiti Putra Malaysia, UPM. Sarjana dalam bidang pengukuran dan penilaian dalam pendidikan dari Universiti Teknologi Malaysia UTM dan ijazah kedoktoran PhD dalam bidang pengukuran dan penilaian dalam pendidikan juga dari Universiti Teknologi Malaysia. Di IPG Kampus Tunku Ibrahim, beliau berkhidmat di Jabatan Perancangan, Penyelidikan dan Inovasi. Tajuk tesis beliau ialah pembinaan dan pengesahan instrumen pengetahuan dan pengalaman penjajaran konstruktif dalam kalangan pensyarah Institut Pendidikan Guru Malaysia. Dan tajuk wacana ilmiah yang akan dikongsi pada pagi ini ialah Penjajaran Konstruktif di Institut Pendidikan Guru. Tanpa melengahkan masa, saya dengan segala hormatnya mempersilakan yang berusaha Dr. Mak bin Jani untuk berkongsi ilmu. Silakan Dr. Uh, terima kasih <coughs> Terima kasih uh, moderator kita pada pagi ini Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua uh, Yang saya hormati uh, Pengarah dan timbalan pengarah uh, Institut Pendidikan Guru Tengok Husein On Pengarah uh, Institut Pendidikan Guru Tengok Ibrahim Serta pesyarah-pesyarah Dan peserta-peserta yang mengikuti uh, Perkongsian ilmu kita pada hari ini Okey uh, sebelum itu saya minta maaf eh, Sebab kamera uh, saya di bawah ni <laughs> Okey nampak macam saya lehat di atas tapi insyaallah. Okey uh, terima kasih eh ya, atas menjemput saya untuk perkongsian uh, sedikit ilmu a uh, yang jalankan secara santai insyaallah. Okey um so tajuk yang saya akan bincangkan pada hari ini ialah uh, penjajaran konstruktif di Institut Pendidikan Guru. Okey. Uh, ini adalah uh, saya uh, salah satu a uh, pemboleh ubah eh dalam a uh, kajian PhD saya iaitu yang bertajuk uh, pembinaan dan pengesahan instrumen um, pengetahuan dan pengamalan pengamalan eh penjajaran konstruktif di dalam kalangan pensyarah uh, IPG. Okey. Ah uh, okey. Kalau ikutkan eh uh, kajian saya ni ada 16 6 objektif sorry 6 objektif dan 16 uh, persoalan kajian eh kalau saya terang semua saya uh, bincang hasil semua saya rasa tak tak sempat okey so untuk hari ini saya akan bincangkan uh, objektif saya yang pertama okey uh, dapatan objektif yang pertama iaitu membina instrumen uh, penjajaran konstruktif uh, yang saya panggilnya sebagai PKIPG Uh, untuk menilai pengetahuan uh, dan amalan pensyarah IPG Malaysia. So persoalan kajiannya ialah apakah konstruk penjajaran konstruktif di IPG yang perlu dinilai dalam membangunkan instrumen uh, penjajaran konstruktif ini. Okay, ya. Yeah. So uh, saya akan kupas apakah konstruk-konstruk uh, yang perlu diukur dan dinilai untuk kita melihat uh, pengam pengamalan amalan eh dan uh, pengetahuan uh, pensyarah Okay, Ah inilah saya punya uh, objektif kajian lainlah. So objektif kajian saya ni okay, saya ceritakan secara ringkas eh. Uh, setelah saya mendapat a uh, konstruk-konstruk uh, tersebut okey uh, saya akan menjalankan uh, proses yang biasa seperti eh um, proses uh, semakan pakar eh um, dan melalui analisis a uh, kapar Okay, lepas tu rintis. Okay, bila dah rintis, uh, saya pergi um, terus ke actual research 450 orang ya, yang mewakili uh, semua IPD pada masa itu. Uh, sebelum uh, saya uh, jalankan ke, uh, setelah saya dapat data, so saya nilai semula instrumen saya. Uh, saya buat penilaian uh, instrumen. Uh, untuk melihat uh, keesahan, keboleh percayaan, unidimensi uh, kalibrikasi skala, keobjektifan dan uh, bias okay? untuk menilai, menganalisis uh, instrumen itu semula. Okay, uh, lepas tu dalam kajian ini juga saya uh, membina profil, uh, profil pensyarah terhadap pengetahuan uh, dan pengamalan penyajaran konservatif di IPG Malaysia ini uh, saya akan mengikut biasanya Jantina uh, tahun pengalaman, okay, pengalaman mengajar di IPG. Uh, apa lagi? Jantina tahun uh, pengalaman mengajar di IPG dan jabatan sorry uh, dan jabatan akademik. Uh, so kita akan lihat uh, kalau contohnya uh, lelaki uh, lima tahun berkhidmat. Okey jabatan sains. So bagaimana pengetahuan terhadap penyajaran konservatif? Bagaimana amalan dia? Uh, itu saya akan keluarkanlah lah uh, profil maksudnya. Okey, lepas tu saya akan analisis sah uh, berkaitan dengan uh, analisis hubungan dan juga analisis perbezaan dan akhir sekali uh, saya juga akan menghasilkan satu kerangka uh, eh rangka penjajaran konstruktif, okay, menggambarkan pengetahuan dan amalan uh, pensyarah uh, di IPG. Okey, so apa yang kita akan bincangkan pada hari ini ialah konstrukt. So, apakah konstrukt-konstrukt uh, uh, eh yang perlu kita tahu yang perlu dinilai? Eh, dalam uh, penjajaran konstruktif uh, ini. So ah uh, kos sangat uh, besar eh uh, tapi masih yang diberi 45 tapi tetap saya akan insya-Allah saya akan bagi short and sweet. Okey. Ah uh, konstruktif ni dia uh, dicadangkan oleh uh, dia sebenarnya berasal daripada teori konstruktivis um Vygotsky eh uh, dan dia juga berdasarkan uh, model John Biggs. Eh? Uh, John Biggs yang membawanya. Okey, itu uh, antara buku yang boleh uh, dibaca eh? John Biggs ni banyak menulis berkaitan dengan uh, constructive alignment ni. Eh. Kalau kita ikuti uh, okay, buku yang the latest saya baca ialah yang warna kuning ni. Ha. So, saya ada okay? buku ni. Jika sesiapa yang nak mengkaji berkaitan dengan constructive alignment bolehlah uh, hubungi saya. Saya sharekan buku ni. Okay, ada banyak lagi buku-buku, artikel uh, John Biggs uh, berkaitan dengan konstruktif uh, alignment ni. John Biggs ni seorang um, psikologis dalam bidang pendidikan. Lah, eh? uh, dia inilah yang membangunkan solo tekstronomi. Okay? okay, so kita terus kepada uh, penjajaran konstruktif. Eh? Uh, apa itu uh, penjajaran konstruktif? Eh? Seperti so, yang saya cakap tadi, dia berasal daripada uh, teori uh, konstruktivisme. Eh uh, okay. so konstruktif ni dia um, bermaksud uh, learner ataupun pelajar dia menggunakan um, aktiviti dia sendiri eh untuk uh, membina pengetahuan eh di dalam uh, skema mereka eh uh, itu maksudnya konstruktif uh, eh? using their own activity to construct their knowledge as interpret through their own existing schemata Okay, kalau penjajaran tu uh, maksudnya ialah uh, this is a pretty simple curriculum theory dia um, penjajaran antara hasil pembelajaran dengan a um, uh, aktiviti pengajaran dan juga pentaksiran dan apa lagi a uh, konsep-konsep yang akan kita temu maksudnya mesti sejajar apa ada dalam hasil pembelajaran mesti aligned eh yeah, uh, dengan pentaksiran uh, dengan apa Uh, aktiviti pengajaran dan beberapa konstruk yang kita akan uh, bincangkanlah. Ah uh, so dalam constructive alignment ni uh, bermaksud okay, hasil pembelajaran eh uh, konsep asasnya hasil pembelajaran itu mesti uh, sejajar dengan aktiviti pengajaran eh dan aktiviti pengajaran itu mesti a uh, konstruktif uh, iaitu memfokuskan apa yang pelajar buat. Yeah, uh, lebih penting daripada apa yang pesyarah buat so pesyarah sini uh, bertindak sebagai uh, fasilitator okay? dan juga hasil uh, pembelajaran tersebut juga mesti sejajar dengan sejajar dengan pentaksiran uh, okay? so itu secara umumnya uh, konsep uh, penjajaran uh, konstruktif so uh, ini ialah secara keseluruhan eh uh, OBE uh, ada yang bertanya kepada saya apa Uh, perbezaan antara OBE uh, CA dan juga CA eh OBE outcome based education eh hasil uh, uh, pendidikan berdasarkan hasil kan. So okay. Uh, OBE ni dia adalah dia lebih umum. Uh, dia lebih uh, umum uh, berdasarkan uh, pendidikan hasil belajar ini. Uh, dia ada uh, empat eh empat elemen uh, seperti apa uh, developing. Uh, dia proses untuk membangunkan kan okay, kurikulum okey adanya membangunkan CLO uh, teaching and learning dan uh, assessment SLT semua tu okey lepas tu dia elemen yang kedua dah dia dia ada implementing eh okay, uh, pelaksanaan kurikulum uh, documenting evidence evidence ni biasanya kalau kat IBG kita lihat berdasarkan apa entrance exit survey lesson plan student portfolio uh, test blueprint marking scheme rubric and assessments Okay. Lepas tu bila dah dilaksanakan, uh, dia akan nila nilai, dia akan evaluate things uh, Dia akan analyse, uh, so biasa yang kita lakukan, apa yang kita analyse ialah Contohnya ialah uh, CDL, eh, CQI, uh, kita review the curriculum So uh, elemen yang akhir ialah planning uh, So dia akan planning lah untuk penambahbaikan uh, secara keseluruhan So ini inilah uh, secara keseluruhan untuk uh, OBE, uh, dia panggil OBE Okay, tapi uh, untuk uh, CA, CA ni dia berada di dalam OBE tu. Uh, constructive alignment dia ialah bagaimana pensyarah uh, melaksanakan uh, pendidikan berdasarkan hasil itu. Uh, itu uh, CA, eh, di dalam uh, OBE. Okay, uh, contohnya uh, hasil pembelajaran berdasarkan hasil pembelajaran uh, bagaimana pensyarah jajarkan, uh, laksanakan Eh, buat um, teaching and learning eh pentaksiran uh, mematuhi tak uh, SLT Okay, bagaimana cara uh, evaluate uh, nilai grading uh, mengambil kira semua itu tak uh, PLO dia PO CLO uh, itulah pelaksanaan pensyarah eh bagaimana cara melaksanakan jadi secara kesimpulannya uh, laju sikit secara kesimpulannya CA si ni berada di dalam uh, OBE eh dia lebih lebih khusus Okay, uh, jadi instrumen yang saya bina ni dia uh, ialah instrumen pengetahuan. Kita nak lihat bagaimana pengetahuan pensyarah ni terhadap uh, CA okey uh, bagaimana apakah amalan uh, pensyarah kan yeah, dalam melaksanakan uh, CA ni ah uh, tu sebab bila kita lihat uh, CDL, uh, CQI, yeah, saya macam ada cerita lah dan kalau boleh eh uh, diselitkanlah instrumen saya kat sini tapi uh, tengoklah keadaan macam mana kan semua uh, tapi uh, secara keseluruhannya instrumen saya tu dia uh, menjadi um, feedback atau maklum balas uh, boleh dijadikan feedback atau maklum balas uh, kepada pesyarah untuk melihat uh, tahap pengetahuan dan pelaksanaan mereka uh, selama inilah okey mungkin boleh dibina a uh, profiling eh uh, untuk melihat tahap itu okey untuk menjadi uh, maklum balaslah pelaksanaan mereka. Okey ya, yeah, jelas a uh, perbezaan antara OBE dan a uh, CA. Okey ah, uh, seperti saya cakap tadi, okey CA ni dia berada di dalam OBE lah, uh, dia lebih khusus. Okey, ah uh, kalau dulu a uh, ICGPA, a uh, dulu uh, kita ada ICGPA di dalam CA. Ah uh, tak, tak saya ICGPA ni um, biasanya di institut tinggi ya eh, di industri uh, IPG uh, saya rasa tidak melaksanakan CGPA ni. Dia popular sekitar tahun 2016, 2017, 2018 tak saya ICGPA ni. ICGPA ni ialah uh, macam mana uh, pelaporan eh pelaporan uh, pelajar eh laporan hasil pelajar yang uh, ditunjukkan melalui um, spider web eh uh, dia menyeluruh bukan sahaja a uh, pengetahuan uh, dia juga tunjukkan uh, apa itu? insaniah dia tunjukkan uh, skill praktik apa tu kemahiran uh, semua dia tunjukkan dalam bentuk uh, spider web okey contohnya seperti inilah okey uh, mana slide saya tadi ah uh, okey contohnya ni ini uh, ICGPA ah uh, okey dalam result dia ada semua okay ada, ada bentuk spider web ni semua Okay, saya pasangkan kat sini uh, contoh kan knowledge okey dia ada point dia 3.25 uh, maksudnya dia keluarkan eh uh, pelaporan itu uh, dinilai eh seperti ini uh, ini SCGPA tapi SCGPA ni uh, 2018 eh menteri pendidikan pada masa itu memberi uh, sebab banyak rungutan eh uh, memberi kebebasan, lah pada uh, universiti untuk uh, betul, sama ada boleh mengamalkan atau tidak kebebasan lah pada universiti Tapi saya rasa setelah itu bila kenyataan itu dia buat hmm, uh, apa tu ni tidak tidak diamalkan lah. Eh? Nah, ini untuk pengetahuan sedikit lah bila dengar ICGP. Tapi di di institut uh, pendidikan guru eh uh, saya melihat di dalam CA tu uh, sekarang ni dia uh, aktif ada kita panggil PKKB eh uh, pembelajaran berpandang. Saya boleh uh, letaknya di situ lah. Eh? Okay. Okay. Um, Biasanya sebelum kita laksanakan uh, CA ni, CA ni uh, di Institut Pendidikan Guru dilaksanakan 2015 eh boleh pembacaan saya apabila RMK diperkenalkan. Ah uh, uh, kita mula melaksanakan pendekatan penjejakan konstruktif. Okey sebelum itu uh, kita uh, melaksanakan kita punya tugas biasanya kita akan apa uh, choose text eh kita pilih teks, kita identify uh, chapter covered kita develop lecture and then kita create exam. ini amalan yang conventional. Ya, sebelum CA diperkenalkan lah. Okay. Tapi bila CA diperkenalkan, okay, kita buat backward, designs. Eh, kita identify outcome. So outcome tu perkara pertama yang perlu kita identify eh, dalam pendekatan CA ni penjajaran konstruktif, constructive alignment. Eh, kita determine assessment, menentukan assess, apakah pentaksiran dia. kita alignkan dengan outcome. Ini kita tentukan learning activity sing, uh, eh, dan penambahbaikan untuk kurikulum. So ini ialah ah uh, carta kerja untuk CA approach lah. Okay. So, uh, untuk objektif yang pertama saya, saya mencari apakah uh, konstrukt-konstrukt penting uh, dalam Uh, penjajaran konstruktif ni. Uh, apa, jika kita nak menilai penjajaran, konstru penjajaran konstruktif ni, apakah uh, perkara, perkara yang perlu dinilai. So saya menggunakan keedah uh, metadata. Eh. Uh, saya ambil ada sepuluh sekolah kat situ. Sebenarnya ada, ada banyak tapi saya ambil yang yang sekolah yang banyak menulis berkaitan dengan penjajaran konstruktif ni eh bermula tahun dia diperkenalkan uh, 1996 hingga uh, terkini eh masa saya buat uh, kajian tu itu pada tahun 2017. Okey so saya ambil uh, mereka punya definasi konsep eh tentang penjajaran konstruktif. So mereka mengatakan bahawa dalam penjajaran konstruktif eh apa yang konstrukt yang penting yang perlu dijajarkan ialah uh, yang pertama ialah learning outcome eh hasil pembelajaran, uh, assessment pentaksiran, teaching activities, um evaluations, grading Uh, learning context and student learning time. So ini ialah construct-construct yang saya dapati berdasarkan metadata lah. Okay lepas tu saya akan uh, buat lagi uh, meta untuk setiap construct ini. Uh, untuk learning outcome saya buat pembacaan lagi and uh, untuk melihat apakah item-item um, atau elemen-elemen uh, ataupun definasi operasi uh, eh, berkaitan dengan hasil belajar ini. Okay assessment. Okay saya baca lagi. Okay Uh, teaching activities okey uh, evaluations grading so macam mana kita nak uh, menilai eh buat penilaian dalam penjajaran konstruktif ni okey um, learning context eh learning context ni dia ialah um, bagaimana pensyarah tu um, meningkatkan motivasi ataupun aktiviti yang menyebabkan pelajar teruja untuk mengkaji lebih dalam uh, bidang kita tu ah uh, itu itu maksudnya learning context eh uh, and student uh, student learning time um, jam pembelajaran eh jam kredit semua perlu uh, align dalam uh, CA ni so saya buat pembacaan berkaitan uh, SLT so dia sangat besar kalau kita nak bercerita pasal construct ni uh, sangat besar eh so saya membuat metadata untuk setiap construct yang saya jumpa juga uh, untuk membentuk Uh, item item lah uh, untuk eksperimen instrumen saya nanti. Okey, jadi uh, so ini kebanyakan eh uh, dia sangat besar macam saya cakap tadi kan. Eh? Jadi uh, saya akan cuba sampaikan secara short and sweet. So bagi mereka yang tak mem membaca lagi banyak, mengkaji lagi banyak eh apa yang yang saya cakapkan pada hari ini anda boleh uh, baca beberapa artikel yang saya tulis eh dalam uh, General, general index. eh type nama saya MD Daud bin MD Jani uh, pergi kepada apa uh, tu research gate saya. Saya ada upload kat situ ada empat artikel berkaitan dengan CA di uh, IPG eh uh, boleh mengkaji di situlah. Uh, penulisan saya berkaitan dengan CA ni. Sebab dia sangat banyak eh kalau saya nak ceritakan kat sini. So sini saya ringkaskan lah. Okey. Uh, Tapi Okey, kebanyakan uh, CA ni, uh, dia ditulis oleh um, Barat eh, uh, sebelah uh, Malaysia ni kurang menulis uh, berkaitan dengan uh, CA ni Jadi, uh, untuk saya memastikan konstruk itu uh, Bagaimana konstruk ini di Malaysia, terutama di Institut Pendidikan Guru Saya melaksanakan uh, interview eh, dengan beberapa pakar Yang terlibat secara langsung dengan CA ni Terutamanya, uh, uh, Ketua PD Uh, ketua jabatan um, kajian sosial, eh, sorry kajian sosial, Ke kecemerlangan akademik, uh, ketua jabatan kecemerlangan akademik, uh, beberapa orang PD lah, uh, dan ketua uh, MQA masa tu, eh, uh, untuk uh, uh, membuat analisis eh, secara tematik apa konstruk yang perlu dinilai eh, di peringkat IPG. Okay, so. Hasil daripada analisis automatik uh, interview itu, uh, saya, saya mendapati bahawa di Institut Pendidikan Guru ini uh, dua konstrukt utama eh, yang perlu diberi perhatian ialah uh, knowledge of constructive alignments and practice konstruksi eh, yang pengetahuan dan juga pengamalan uh, penjajaran uh, CA itu. Uh, jadi saya menjadikan dua ini sebagai um, domain eh, utama dalam instrumen saya lah. So Apabila analisis lagi dalam berkaitan kan, berkaitan pengetahuan uh, CA uh, berdasarkan pakar-pakar yang diinterview uh, mereka mengatakan uh, eh kalau pengetahuan uh, teaching activity uh, apa lagi uh, learning outcome okey uh, SLT uh, sama lebih kurang kan uh, uh, assessment uh, learning context and evaluation uh, jadi pensyarah perlu menguasai eh pengetahuan ini penjajaran ini dari sudut uh, praktis juga lebih kurang sama uh, teaching activity okey uh, method of assessment implementation of learning out context student learning time uh, okay, learning outcomes and evaluations evaluation and gradings uh, so ini uh, amalan eh, yang perlu uh, difokuskan apabila mengkaji Uh, CA ini. Uh, jadi berdasarkan daripada dapatan ini saya menjadikan uh, instrumen saya kepada dua domain lah. Satu domain pengetahuan dan satu domain uh, pengamalan. Okey. Uh, kebanyakan saya akan align -kan lah. Okey. Uh, contoh eh. Contohnya dalam uh, pengamalan. Dalam item pengamalan mereka kata uh, mereka mener menerangkan Eh, menerangkan uh, hasil pembelajaran di dalam kelas pada minggu pertama kelas. Kan, eh, CLO tu menerangkan pelajar. Tapi bila pengetahuan, uh, saya ukur berkaitan pengetahuan terhadap CA, CLO, okay, uh, mereka tidak boleh jawab. Uh, situ macam, uh, okay. kita buat cross check di situ. <laughs> okay, itu maksud saya lah, instrumen yang saya benar. So ini ialah konstrak-konstrak yang saya dapat lah, eh, hasil daripada Uh, metadata dan juga um, interview yang saya laksanakan. Okay, uh, saya ulang balik. Uh, so, uh, penjajaran konstruktif ni dia ialah uh, alignment, eh. dia ialah penjajaran eh, di antara hasil pembelajaran dengan uh, okay, learning activity, teaching activities, eh, penjajaran. Okey contohnya kalau hasil pembelajaran tu ialah am um, psikomotor ataupun pelajar perlu menunjukkan apa tu uh, skill berlari eh dia punya teaching activity perlu uh, dilaksanakan secara psikomotor di padang eh bukan di dalam kelas ah itu masa saya and then dia punya uh, assessment pula uh, perlu di diukur dinilai secara uh, alternatif eh secara uh, saikomotor bukan menjauh exam so itu maksud eh constructive element Dia mesti aligns Okay so nanti kita akan pergilah kepada hasil pembelajaran tu untuk kita kena pasti bagaimana hasil pembelajaran yang dikatakan bagus eh yang sangat baik dan ada yang lemah eh so kemahiran di sini ialah kita perlu pandai membaca hasil pembelajaran untuk kita terjemahkan kepada aktiviti pengajaran dan juga pentaksiran. Ha, kalau hasil pelajar itu ialah C6 membina contohnya so aktiviti pengajaran juga perlu membina eh bukan menerang menceritakan, uh, explain, describe okay yang perlu membina sebab pentaksiran pelajar perlu membina juga ha, dan ada beberapa konstrukt juga perlu align lah macam SLP kan uh, apa lagi konteks pembelajaran kena macam mana so nanti saya akan uh, bentangkanlah sedikit demi sedikit so eh uh, perlu uh, mahir eh dalam um, membaca outcome eh hasil pembelajaran dan hasil pembelajaran itu perlu uh, explicit, tangible, observable eh so hasil pembelajaran juga uh, ada tiga jenis eh sama ada connective, affective uh, ataupun psychomotor. Okay. So, ada tiga, ada sorry ada empat jenis uh, hasil uh, pembelajaran iaitu kita, pertama kita panggil hasil pembelajaran uh, ULO atau Unit Learning Outcome. Ini after kita completing each unit. Yeah. Yang kedua, uh, CLO. Ini banyak kita katakanlah CLO, uh, Course Learning Outcome. Uh, ini sebenarnya adalah after kita completing each course. Okay, uh, PLO, uh, Program Learning Outcome. Eh, ini upon graduation. Uh, satu lagi yang last ialah PEO, Program Educational Objectives. Ini uh, untuk uh, 3 ke 5. Eh, 3 to 5 years after graduation. So ini uh, ialah jenis-jenis hasil pelajaran yang kita perlu kuasai. Okey nanti dalam instrumen saya uh, akan diuji lah benda-benda ni. So Uh, berbeza dengan ICG IGCPA tadi yang uh, yang menyembahkan uh, keputusan menggunakan uh, apa tu side web tu the asing kanan uh, dalam CA ni kita menggabungkan uh, kita menjajarkan uh, maksudnya dalam hasil pembelajaran itu adanya uh, graduate attribute yeah, uh, graduate attribute ni dia insaniahlah adanya PLO, adanya CLO dan adanya ULO. Eh? Aa, kita peta, kita gabung dengan semua, aa, kita buat satu aa, rubrik eh, yang tepat. Aa, kita ukur semua tu. Jadi markah yang diberi tu melambangkan aa, semua pemetaan inilah. Aa, kita tak perlu asingkan seperti IGCPA tu. Okay, aa, ini lebih lebih fleksibel lah, lebih friendly. Aa, tapi kita sebagai, itu saya kata tadi, construct aa, apa, ya? Uh, evolution and grading tu uh, penting juga eh bila kita menilai eh kita bukan hanya menilai uh, produk dia saja kita perlu menilai proses pelajar itu uh, kalau kita menilai produk dia kan mana kita tahu uh, dia tempah kat kedai Okay, lepas tu dia bagi kat kita dan dia skill dia macam mana uh, tak ada knowledge dia pun tak ada uh, itu tak dikira lagi dengan insaniah dia graduate attribute dia eh nah so dalam uh, penjajaran konstruktif ni kita juga perlu fokuskan pada proses and product dan product jangan dilupa Eh, dan product juga ah uh, saya juga ada jumpalah eh beberapa uh, rubrik contohnya eh cantik proses ni macam cantik semua uh, tu reduit uh, attribute ni ada PLO ada CLO ada Okay, di dalam uh, rubrik yang dibina cuma dia tak tak ada uh, apa tu ULO ataupun um content assignment tu a uh, ciri uh, tu content atau produk punya ciri-ciri kalau cemerlang produk dia macam mana uh, lemah produk dia macam mana itu ada beberapa rubrik yang saya tengok dia tertinggal uh, kita kena fokus juga dua-dua eh, eh process and a uh, produk jadi kita tahulah kalau a uh, produk ciri-ciri produk tu dan jangan dilupa a um, process dia lah eh Uh, maksudnya graduate attribute tu PLO CLO semasa mereka menghasilkan. Okay ini contoh um untuk kursus saya lah, kursus pentaksiran dalam pendidikan eh. So graduate uh, graduate attribute dia ialah CTPS 3 eh. Kebolehan untuk mencari idea dan menyelesaikan uh, penyelesaian alternatif okay dalam PLO dia dia ada LO1 LO3 pelajar mempunyai pengetahuan dan kemahiran saintifik kemahiran berfikir dan menyelesaikan masalah okey CLO ni ha, CLO1 merancang apa ha, pentaksian berdasarkan proses merungkai standard ha, okay jadi kat sini kita tahulah ha, eh, dia punya topik yang uh, topik yang berkaitan CLO2 ni ialah uh, merungkai standard eh ha, merungkai dan merungkai topik merungkai standard pembelajaran dan juga uh, penjajaran konstruktif eh, dalam uh, subjek uh, pentaksian dalam pendidikan lah. So kita gunakan CLO2 ni. Uh, so ni semua ada elemen yang penting bila kita buat rubrik dan bila kita menilai um, assessment yang melibatkan CLO2 ni. Contoh eh, penjajaran untuk hasil uh, pembelajaran. Okay, uh, kita define uh, LO, eh, learning outcome kita pilih uh, teaching and learning activities. Kita accessing student actually learning uh, sampailah ke final grade. Uh, okay ni activity. Okay jadi kesemua itu tujuannya adalah untuk kita membentuk uh, insan yang seimbang, kan eh, jasmani, emosi, rohani uh, yang kita, maksudnya mematuhilah fasa falsafah pendidikan negara kita. Uh, kita menghasilkan pelajar yang Mempunyai connective, effective, psychomotor dan juga generik yang baik Bukan hanya kita fokus untuk connective sahaja eh? ha, Tapi maksudnya um, Proses CA ni juga um, menyeluruh eh? Secara holistic Okay So um, uh, Saya ada masa sikit so saya share sedikit lah eh ciri-ciri uh, uh, CLO eh uh, mungkin yang ni kalau mereka yang terlibat dalam pembinaan MK RMK mereka familiar lah eh uh, tapi saya share sikitlah kepada okay, jadi kita kenal ciri-ciri uh, apa tu CLO kita tu eh ciri, -ciri CLO saya share sedikit so antara ciri-ciri uh, CLO yang baik eh perlulah mematuhi uh, smart ni specific measurable actionable relevant and time. Uh, time maksudnya to be achieved within a certain time constraints. Eh? So uh, hasil pembelajaran ini dia sebenarnya satu kursus tu tiga hingga lima saja CLO. Uh, kalau kita jumpa lebih tu something wrong lah tu. Eh? Uh, yang menyumbangkan tiga hingga empat CLO saja satu kursus. Okay. So CLO ni dia uh, antara ciri-ciri CLO ni dia mempunyai uh, ciri-ciri seperti unsur eh. unsur Unsur adanya verb eh kata kerja adanya condition eh syarat dan adanya uh, piawai. Uh, dia mesti ada uh, bukan uh, ada tiga tu lah. Okay. Uh, tapi bagi okay, uh, dalam buku rujukan kita eh uh, nanti saya terangkan itu. maksudnya Uh, tidak semestinya kena ada tiga ni lah. Tidak semestinya ada verb, condition dan standard dalam satu hasil pelajaran. Okay. Uh, Sekurang-kurangnya ada verb dengan conditions ataupun verb dengan um, uh, standard. Okay. Uh, dia tak boleh berdiri satu je. Dia tak boleh verb saja. Macam tu. Okay, nanti saya akan terangkan lagi. So, CLO ni mesti dapat diukur dan dicapai serta bersesuaian dengan topik yang terkandung dalam kursus. So, berdasarkan CLO tu kita boleh baca lah eh, uh, topik apa yang align dengan uh, CLO ni. Okay, uh, so this is a characteristic yang, yang bagus eh, untuk hasil pembelajaran. So, each uh course will usually have between 3 and 5 major outcome tadi saya dah bincangkan so and then uh, should be written in clear language and in the future tense eh so this outcome should be the, the same across course with the same code lah eh and then uh, yang paling penting ialah must begin with the must begin with an action verb uh mesti bermula dengan action verb example write install solve Apply, okay. So this is a characteristic of a good course outcome, eh. Okay. Um. So uh, ini seperti saya katakan tadi. Apakah unsur-unsur yang ada di dalam hasil uh, pembelajaran yang pertama ialah verb. Eh. Uh, contohnya kat sini. By the end of this course, okay. Students should be able. Uh, students should be able. Uh, pelajar boleh membuat. Uh, jadi maksudnya di situ ialah apa konstruktif pelajar boleh buat bukan pensyarah yang buat Okay? ah uh, to uh, students should be able to describe eh ah uh, so student yang describe eh bukan pensyarah so the principle used in design x evaluate student yang evaluate uh, the strengths and weakness of blah blah blah, blah. Uh, example so ini ialah apa uh, itu penggunaan uh, verb lah di dalam hasil pembelajaran so but Um, kena pastikan kita mesti avoid uh, beberapa verb yeah. yang kita tidak boleh ukur. For example ialah understand, appreciate, uh, know, learn, aware, familiar. So this is example uh, betul verb yang kita kena elakkan lah, eh, because dia tidak specific, tidak measurable, tidak achievable, tidak realistic, uh, eh, tidak observable. Uh, okay, so kena Lihat yang itu jugalah uh, And then Di dalam uh, Hasil pembelajaran juga Dia mesti ada condition Condition ni Dia dah context Under which The behavior is uh, To occur Condition Dalam keadaan mana Contohnya Describe The principle kan Describe macam mana uh, Orally describe uh, the, the principle Used in design X uh, Nampak dia ada uh, Verb Dan dia juga ada Conditions Kalau contohnya uh, Hasil pembelajaran Design a beam Kan uh, So design macam mana. dalam keadaan macam mana. Design a beam using uh, Microsoft Excel uh, kan contoh. So dia ada, dia ada condition. So ini ialah hasil yang ada verb dan ada condition. Okay bukan verb sahaja. Okay uh, and then mesti ada standard kan? dan perlu ada standard lah. Okay contohnya yang tadi kan uh, ada um, verb dengan condition orally describe the principle kan uh, Use in designing X. Kita nak tambah Uh, standard, boleh, okay? Orally describe the five principles. So this is a standard uh, criteria of acceptable uh, level of performance. tu kita tambah, eh? uh, macam tadi kan, design a concrete beam kan, kita tambah uh, condition jadi design a concrete beam using Microsoft Excel worksheet. Kalau kita nak tambah uh, standard, dia akan jadi based on uh, Microsoft apa belum belum So itu ialah standard dia. Ha, ini ni lebih lebih cantik lah eh hasil pembelajaran. So kita boleh kenal pasti uh, apa tu hasil pembelajaran yang ini. Okay so uh, ini example yang lemah. Uh, so, this is a common weakness in writing hasil pembelajaran lah. Eh, macam saya kata tadi eh penggunaan understand, uh, know, appreciate. So elakkan. Eh, ini uh, yang sama si. Uh, betul? hasil uh, belajar yang agak sama, Vick uh, CEO using the computer, make a presentation kan uh, so yang sama elakkanlah ok, uh, ini yang uh, kita dapat kena pasti lepas ni bagaimana uh, CLO yang poor eh, uh, student will understand kan uh, tak boleh diukur sangat student will demonstrate knowledge eh uh, kena lebih jelas eh A student will be able to explain uh, the theoretical base of various dramatic. Uh. So, okay, kemahiran kita mengenal pasti hasil pelajaran juga penting. Eh, walaupun kita tidak benar, tapi kita kena belajar uh, untuk membaca hasil pembelajaran ini CLO ini. Okay, and then okay, okay. Saya so, rasa semua yang saya terangkan kat sini. Ah uh, ini bagaimana kita nak improvekan Okay Kalau poor Student should be able To design research Okay uh, Kita tambah Jadi better Kita tambah uh, Dia punya standard Kan Student should be able To independently design And carry out uh, Experimental And Correlation research uh, Nak lagi bagus uh, Research yang macam mana uh, That yield valid Okay Ini uh, so bagaimana kita Adding condition And standard So Uh, ramai yang bertanya, eh, dalam satu CLO harus ke uh, ada tiga domain. Uh, so it it is not compulsory eh, for every CLO tu, to have all three learning domains. Eh. Domain itu maksudnya uh, connective, affective, uh, psychomotor tak semestinya kena ada ketiga-tiga sekali. Okay, ada yang ada ada yang satu saja connective saja, ada yang uh, apa tu psychomotor saja. Okay, tapi ada yang yang dua. Contohnya connective and effective. So dia bergantung kepada program, konteks program tersebutlah. Okay. And then macam saya cakap tadi it is not compulsory juga for every CLO tu to have all three components eh yang VCS tadi. Verb, uh, standard and condition tu. Tak semestinya ada tiga. Uh, at least must uh, V uh, tu verb condition or verb standards. Okay. Uh, so and then um uh, Cannot have two verb. Ah, uh, tidak boleh ada two verb in the same domain. Eh, kalau domain dia connective ada dua verb tak boleh. Okay. Example state and explain uh, the basic principle. So kita gunakan mana verb yang lebih tinggi. Okay. Uh, but you can use two verb in a different uh, domains. Eh. Example uh, explain and display. Okay. The standard procedure. Tapi, blah, blah, blah. but must measure both kukuh kedua-duanya sekali. Okay. Uh, so ini example uh, kita punya uh, CLO yang saya ambil untuk subjek saya pentaksian dalam pendidikan ada lima uh, eh. Ada lima CLO. Okay. Kitanya saya tengok sangat cantik sebab kita dah jajarkan semua attribute dia, PLO dia. Okay. Ada taksonomi dia. Uh, semua ada dekat situ. Okay. Uh, bagi nak tahu taksonomi ada dekat situ tak? Ataupun kita lihat dia punya Uh, ayat verb dia yang pertama kan Membincangkan eh uh, Membincangkan ni pun dah Dah melambangkan taksonomi eh uh, So saya selalu cakap Membincangkan maksudnya aktiviti tu Kalau bab yang melibatkan CO1 tu, ni Pelajar perlu membincangkan eh Bukan syarah yang bincang Okay pelajar tu Kita bantu kita clarify Okay uh, merancang pentaksen So pelajar kena rancang dalam aktiviti Kuliah kita Nanti uh, saya akan terangkan sikit Okay um, Uh, ada 5 CLO kan. So uh, kita perlu buat jajaran macam ni. Eh, uh, kita jajar uh, ini penting untuk kita lebih-lebih clear eh terutama dalam pembinaan rubrik kita lah. Okey, rubrik kita uh, macam saya kata eh? dalam rubrik kita kita perlu uh, kita akan uh, letaklah semua ni eh CTPS ni, LLL ni kalau yang berkaitan uh, CLO, PLO eh. Uh, dan juga jangan dilupakan uh, ULO eh atau unit learning outcome maksudnya Um, produk tu, ha, ciri-ciri produk yang kita nak eh, uh, pun ada dalam rubrik. Kadang saya tengok banyak kebanyakan rubrik mereka tertinggal uh, produk tu, eh, content tu uh, dalam uh, rubrik. Eh. Maksudnya dalam CA ni kita memfokuskan proses menghasilkan tu dan juga uh, produk dia. Uh, kalau dulu kita fokus on produk saja kan uh, sekarang kita kena, sebab kita kena Uh, mengikuti uh, perkembangan dan mengetahui hasil itu adalah tulis lah. Uh, kita takut nanti kalau kita fokus produk dia, produk tu ditempah kat luar punya. Yeah. Then, dia tak ada skill pun untuk melukis benda tu. Contoh eh. Yeah. Okay. And then CLO um, si ni dia juga perlu align eh, dengan uh, teaching method. Okay. Dia perlu align dengan uh, teaching method. Okay. Contohnya kat sini CLO1 si oke okay, taksonominya C3 okey uh, teaching method dia ialah kuliah okey kuliah kat sini perlu pastikan mencapai eh C3 ni uh, kuliah perlu mencapai C3 uh, bukan kuliah uh, hanya menerangkan konsep uh, menceritakan menerangkan memahami perlu aplikasi uh, di situ uh, dan satu lagi um, big mengatakan bahawa kuliah ni kita perlu uh, tukar setiap 15 minit uh, eh Selain kita melibatkan pelajar lah Okay saya bagi contoh eh Contoh yang selalu saya buat ialah Mula-mula saya akan buat kahut kan? Kahut Okay kahut tu biasanya saya akan Bagi soalan berkaitan dengan konsep Apa yang akan pada hari itu eh. Apa yang akan dia ajar pada hari itu Okay Lepas tu kita teruskan dengan Aktiviti pengajaran kita Macam saya, saya, dah, saya akan email kepada mereka apa uh, itu soalan-soalan yang dibincangkan eh pada minggu itu. So mereka dah ready kat rumah yang minggu lepas saya dah bagi. Uh, jadi mereka akan bentang. So kita clarify. Uh, then uh, ada perbincangan lepas tu adalah kita rumusan. So pelbagai aktiviti yang interaktif eh uh, dalam dalam kuliah. So kuliah bukan hanya kita explain saja. Eh banyak yang lebih aktif yang mereka lakukanlah. Itu contoh dia. Okay And then ah uh, Okay. Um, uh, pentaksiran. Pentaksiran pun harus selari eh. Uh, kalau C3, semua topik yang terlibat dengan CLO1 tu diuji dengan C3 dalam kuis dan ujian bertulis. Okay. Uh, ini biasa kita akan persembahkan dalam uh, GST kita eh. Uh, so, ini kita kena rancang betul-betul. Okay. Um, uh, ini ialah LO. Okay. Uh, ini ialah uh, dalam RMK kita lah untuk setiap penjajaran pemetaan. Cuma saya saya um, rasa macam pelik sikitlah sebab ada ada yang mengatakan pada saya uh, pemetaan ini sulit eh uh, untuk diberi kepada pelajar. Okey, saya mencari juga eh di mana ayat menyatakan pelajar tidak boleh dapat benda ni uh, sebab kalau kita kaji eh um, pendekatan CA ni antara objektif utamanya ialah uh, bukan objektif apa uh, betul? advantage and advantage uh, CA ni ialah pelajar dia lebih jelas apa yang mereka akan belajar dan apa yang akan diuji. Uh, kalau yang conventional tu pelajar dia belajar aje dia tak tahu apa yang mereka akan uji. Kan topik apa diuji tapi sebenarnya CA ni mereka lebih jelas apa yang dia kena go deep apa yang dia uji uh, so saya rasa seharusnya pelajar perlu dapat benda-benda uh, pemetaan seperti ini dan perlu jelaslah. Okey Itu pandangan saya berdasarkan teori ini. Okey ini SLT eh. Ah uh, SLT. Ah uh, ini semua mahal lah. Ada juga ada uji SLT. So ini ialah antara ya uh, level engagement eh uh, tahap pelajar pasif dengan aktif. So, so ini boleh baca dalam. Uh, ini contoh eh kalau kita introduce pelajar listen, kita explain pelajar take notes, kita elaborate pelajar understand. Okay, uh, kita show uh, PowerPoint dia melihat saja Kita uh, Question dia right answer Kita wind up The possible answer Questions So pelajar akan pasif So kita kena Sangat konstruktif lah Okay semua ada dekat sini uh, Ni konteks pembelajaran ni Apakah activity Yang menyebabkan pelajar Teruja Untuk um, Apa itu Mengkaji bab kita Berdasarkan kajian Dilakukan oleh Hattie ni uh, Mereka mengatakan bahawa Pelajar akan Bermotivasi Apabila melihat uh, Self report grade eh, yeah, uh, mempunyai efek size yang besar lah 1.4 uh, kita kita providing formative evaluations yeah, dalam kita punya cara uh, kuliah kita pun akan meningkatkan uh, motivasi pelajar dia dic clarify maksudnya jangan aktiviti tu jangan pelajar bentang ni. okey habis maksudnya kita clarify mereka bentang aktiviti mereka kita kena clarify sebab itu akan meningkatkan apa uh, tu effect size keinginan mereka lebih tinggi uh, dalam uh, kendiri mereka lah. ini antaranya boleh bacalah so siapa yang nak slide saya boleh lah nanti eh so kita perlu tahu juga taxonomy eh uh, semua Akdi uji juga dalam assessment saya. Okay, contohnya ni eh, Kita ni yang lama. Tapi bila saya ukur gunakan instrumen saya masih ada yang gunakan yang lama. So ini yang baru. Eh. Okay, kita kena tahu semua taxonomi dan kita boleh membezakan mana kurikulum uh, mana uh, yang declarative knowledge, mana yang uh, functioning knowledge. Eh. Kalau declarative ni dia knowledge that can be declare. Kita terangkan eh. konsep dia sampai tahap. Uh, memahami biasanya kita uji dalam exam tapi kalau yang functioning knowledge so uh, it's a you put the knowledge to work ya yeah, to make it functions uh, ialah knowledge yang kita uh, yang lebih hebatlah uh, jadi untuk knowledge yang begini uh, seharusnya dia di diukur menggunakan performance based assessment bukannya exam. Okay so kita kena kena pasti declarative knowledge and functioning uh, knowledge. So saya kau terang lebih lanjut saya, saya tak sebab masa sini. Okay saya rasa uh, itu saja dari saya. So saya mengucapkan terima kasih kepada Institut Pendidikan Guru Kampus Tun Hussein On uh, Batu Pahat eh menjemput saya untuk berkongsi lah hasil uh, satu objektif saya dalam kajian saya. Okay terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Dr. Mat Daud bin Mat Jani di atas perkongsian itu tadi. Semoga perkongsian, perkongsian, itu tadi dapat memanfaat kepada kita semua. Kalau dapat saya simpulkan sedikit saja, sedikit saja ya doktor. Bahawa saya dapati bahawa hasil pembelajaran yang berlaku di dalam bilik darjah hendaklah sejajar dengan aktiviti pengajaran. Manakala pentaksiran pula janganlah berfokus kepada produk semata-mata tetapi para pensyarah juga perlu melihat prosesnya untuk melihat ketulinan produk yang dihasilkan oleh para pelajar kita. Kita. Baiklah, eh uh, cuma kasih saya ucapkan juga kepada semua yang setia menonton dari awal hingga akhir rancangan ini. Terima kasih juga saya ucapkan kepada pihak urus setia di belakang tabir dan kru dan kru penerbitan yang telah menjayakan program ini. Sebagai moderator pada pagi ini saya memohon ampun dan maaf atas sebarang kesilapan. Sesungguhnya yang baik itu adalah dari Allah dan yang buruk itu adalah dari kelemahan saya sendiri anak lembu di taman orang makan padi di dalam sawah bawa ilmu padi di ladang tambah berisi tunduk ke bawah sebelum saya mengundur diri sama-sama kita renungkan gurindam ini barang siapa hendak bertanya maka tanyalah pada ahlinya barang siapa mencari ilmu maka carilah ke para guru jika belajar bersungguh-sungguh keberhasilan akan kau rengkuh jika berilmu Janganlah angkuh nanti dirimu akan terjatuh. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan jumpa lagi insyaallah.